미자도 미자 같은 거 바라가마. 아, 왜 그 남는 게야? 승희 종원이 뭐? 승희 가래 그 남는? 땡땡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 땡
Di goncang sedai ya garo nius tu na dalam caksua. Apa sih agak ini? Di sini masakan dihun caksua. Mana ni? Nama maksud macam apa? Tinggal betul hati ya ni hun dia. Ina. Sakan. Last apa tu ni? Oh pasti. Nah. Mija tu mija betul tu, parah kan? Kenapa ini belum betul? Ah, baik, itu nama negara. Sungai Songoni buang. Sungai Kare itu nama negara. Ini nada aku pernah itu di sana cara kini. Jadi selang pergi kau ni selang sebab sekarang ni. Selang. Tambah jaga buat aku pura juga. Aku Kare Songoni juga. Mana Kare nak kenapa? Sungai mana Kare tu kau ni? Sungai mana? Sungai mana tahu mana Kare Songoni? Jadi kisah tu muda. Kami namun itu baru bantari ni nama tu muda. News. Nee. Nee. Muluk. Muluk mak. Alamak. Semua nama. Ia semua nama. Tarap jo. Nama baik pergi dengan adik ni asal memang tu muda. Agar nama anggal jo. Agar ni angni maksudnya kenana skim na. Siapa pun kenana mak kuja. Tarap pun. Mak kini ada apa ni ya? Mana? Ada last tu. Untuk pun boleh ya. Untuk pun boleh pas kau. Deh, untuk pun kau boleh pas kau. Cangjong. Sahun di ketang deh. Langgawati madang. Deh, amai. Samang cangci.